Kalau depa konsisten agresif macam awal-awal game tu, mungkin game kedua Sukan C dalam group stage untuk pasukan Thailand dengan pasukan Malaysia. Game ni sebenarnya antara salah satu game tumpuan lah untuk pasukan Malaysia. Sebelum lepas ni, mereka berjumpa dengan Vietnam pula kan. Sama ada mereka boleh kekal duduk di top 2 dalam kumpulan B ni, ataupun mereka akan jatuh duduk di tangga yang ketiga. End up dia, Thailand yang naik duduk di tangga yang kedua lepas menang 2-0 dengan pasukan Malaysia. So, persoalan dia ni aku rasa fan-fan Malaysia akan mula bertanya, Malaysia ada harapan lagi ke kan? Sebelum kita jawab soalan tu, jom kita tengok apa yang ada dalam game ni. Macam mana mereka boleh daripada menang 5-1, mereka kalah 2-0 dalam game ni? Daripada segi player, untuk pasukan Malaysia, Coach Elevarison ada buat 4 pertukaran daripada game yang lepas. Dekat bahagian defense, bahagian tengah dengan bahagian serangan. Dan untuk pasukan Thailand, coach depa hanya buat satu je pertukaran dekat bahagian defense daripada game yang lepas. Untuk rekod, dalam game yang lepas bagi kedua-dua pasukan ni, depa menang dalam first game depa. Untuk pasukan Thailand, depa menang 3-1 dengan Singapura. Dan untuk pasukan Malaysia, macam yang kita tahulah, 5-1 dengan pasukan Laos. Kalau kita tengok on paper, daripada segi technicality, benda tu sebenarnya advantage lebih dekat pasukan Thailand lah. Benda tu kita tak boleh deny. Tapi untuk pasukan Malaysia, kalau kata mereka nak teruskan misi ke semifinal, sebenarnya dalam game ni, mereka tak boleh menang lah. Tak boleh menang pula. Tak boleh menang tu serta lain kan. Mereka tak boleh kalah ha. Paling busuk pun seri je yang mereka boleh buat. Tapi itulah, dah kena 2-0 juga, nak buat macam mana kan? Layan je lah. Untuk first half, awal-awal game, sebenarnya kalau puan perasan, player Malaysia yang lebih banyak pegang ball position berbanding pasukan Thailand. Mau kata ref tube je whistle tu, kita boleh nampak urgensi yang ada dalam gameplay pasukan Malaysia ni untuk mereka cari gol awal. Time ni aku sendiri tengok pun macam, uish, power Malaysia main ni. Thailand sampai tak boleh nak pegang bola langsung. Kita je yang duk attack. Boleh nampak ah attacking pasukan Malaysia time tu. Sama ada dekat bahagian tengah ataupun dekat bahagian sayap. Sampaikan left back dengan right back tu keraplah naik ke atas untuk support bahagian attacking. Kiranya time ni kita boleh nampak lah combination play pasukan Malaysia ni. Dan aku rasa untuk fan-fan Malaysia, time ni memang seronok ah untuk kita tengok kan. Sampai aku sendiri pun rasa, uish, boleh pi ni game ni ni. Boleh menang ni. Haa, punyalah confident. Tapi itulah, sayang sejuta kali sayang. Benda tu kita boleh tengok 15 minit awal-awal game je. Rupanya bukannya Malaysia ni terlalu power. Thailand yang buat-buat tak power. Supaya Malaysia ni nampak power. Gameplay pasukan Thailand ni, walaupun awal-awal game tadi, kita nampak Malaysia yang lebih banyak pegang ball position, dan Thailand lebih kepada serap tekanan dulu dan mereka akan buat counter attack. Tapi lepas je minit ke-15 tu, tiba-tiba kita boleh nampak Thailand dah naik kan intensity gameplay mereka. Secara mengejut pula tu, haha, yang tu yang terkejut kita pun. Dan waktu ni, kita dah boleh nampak dah ha, ball position tu makin lama makin dah tak ada dah lah dekat pasukan Malaysia. Sampaikan last kali, Malaysia pula yang terpaksa main secara defend dan Thailand yang pegang ball position untuk buat attacking. Dia jadi lebih kurang macam ni tau. Yang awal-awal game tadi tu, Thailand saja aja bagi Malaysia pegang bola dulu. Sebab kalau kami pegang bola sekali, kami tak pergi balik dah. Lebih kurang macam tu lah. Gameplay pasukan Thailand ni, macam yang kita tahu lah, tak kira lah sama ada squad senior ke ataupun under 22. Cara mereka main lebih kurang sama aja. Mereka akan pegang ball position untuk build up gameplay mereka untuk buat attacking. Dan attacking pasukan Thailand dalam game ni, yang aku perasan, mereka akan lompas daripada defense untuk masuk kawasan attacking third. So daripada situ, mereka akan buat hantaran-hantaran pendek untuk masuk dalam kawasan kotak penalti. Walaupun Malaysia cuba replicate apa yang Thailand buat tu dalam keadaan mereka buat counter attack, tapi yang bezanya pasukan Thailand dengan Malaysia ni, kualiti hantaran mereka tu. Kita boleh nampak player-player Thailand ni, hantaran mereka memang tepat sampai dekat teammate yang lain lah. Sebab tu sedap je kita nampak mereka bergerak untuk buat attacking. Beza dengan pasukan Malaysia, banyak miss pass yang jadi lah antara player. Lagi-lagi bila kita nak buat counter attack,
ataupun bila kita duduk dalam keadaan untuk menyerang. Benda tu lah yang buatkan last kali Malaysia hilang bola macam tu je lah. Dah lah nak dapat pun bukan main susah kan. Tapi bagi aku, satu benda yang kita kena puji untuk pasukan Malaysia waktu first half ni, dekat bahagian defend dengan keeper tu. Dua bahagian ni kita boleh kata memang perform habis lah waktu first half ni. Kalau kata mereka tak betul-betul perform waktu first half ni, aku rasa silap-silap lebih 2 biji Malaysia kena. Tak tahulah nak kata dengan peluang yang ada tu kan. Untuk second half, Thailand masih kekal kan corak permainan mereka macam first half tadi. Dan sama juga untuk pasukan Malaysia, mereka pun masih tercari-cari rentak permainan yang betul untuk overcome balik gameplay pasukan Thailand ni. Tapi itulah, bagi aku pasukan Malaysia waktu second half ni, mereka lagi macam hilang punca lah nak main. Malaysia tak ada kreativiti dekat bahagian tengah nak pegang ball position untuk buat attacking. Cukup susah lah play-play Malaysia nak pegang ball position tu. Tambah pula, kadang-kadang Thailand ni on-off main dengan high pressing. Lagilah. Benda tu lah yang buatkan striker macam terisolate lah seorang-seorang dekat atas. Kalau kata dia tak turun untuk cari bola. Masuk je minit ke 70, kita dah boleh nampak dah stamina play-play Malaysia ni dah drop sikit berbanding play-play Thailand. Dan bagi aku, sebenarnya benda tu jugalah salah satu faktor play Thailand boleh pecahkan defend block pasukan Malaysia untuk mereka dapat first dan second goal. Kalau hangpa tengok balik kedua-dua goal tu, defend lambat untuk track back striker Thailand. Sebab itulah dia boleh skor. Memang beza lah dengan awal-awal game tadi. Yalah, time tu tak pancit lagi kan. Hujung-hujung game, bila Thailand dah turunkan balik intensity gameplay mereka, time tu barulah kita boleh nampak Malaysia boleh pegang bola sikit untuk buat attacking. Tapi itulah, time tu Thailand dah defend kau-kau lah. Mereka dah dapat 2 biji, apa lagi mau kan. Aku rasa silap player Malaysia dalam game ni, mereka kurang agresif lah lepas 15 minit yang pertama tadi tu. Kalau mereka konsisten agresif macam awal-awal game tu, mungkin result dia akan jadi lain lah. Tapi itulah, banyak faktor nak kena consider juga kan. Kena stamina mereka tak cukup segi. Awal-awal second half dah pancit dah. Overall untuk game ni, bagi pasukan Thailand, tahniah ha. Mereka tetap konsisten setiap turn. Walaupun player muda tu bertukar ganti lah, kualiti tu tetap sama. Dan untuk pasukan Malaysia, kita bangkit next game. Walaupun nampak macam berat sangat ni, tapi itulah, nak buat macam mana kan. Kalau kata nak pi ke next round, wajib menang. Tak kira lah Vietnam sekalipun kan, seri tak boleh, kena menang. Kalau kalah, lagilah habis game tu, boleh packing bag siap-siap. Man of the match untuk pasukan Thailand, aku pilih Terasa antara striker muda yang tengah up lah ni. Dan untuk pasukan Malaysia, aku pilih keeper Sheikh Izhan. So bagi anda yang menonton ni, apakah komen anda untuk game ni? Jangan lupa tinggalkan dekat bawah. Jadi itu saja video untuk kali ni. Jangan lupa untuk subscribe channel ni, dan kita jumpa lagi pada video yang akan datang. Sampai teriak aku pun. 2 dengan Vietnam ni, boleh try balik lah. Kita jumpa lagi 2 tahun. Game ni kalau mereka nak kata dia main tak elok, aku setuju lah. Aku sokong.